Nama saya bang, satu-satu bang leh. Ya, pada metoker semangat. Salah tu na pokada satu mina mangurai na. Tangnya tedong tulah di palang oto. Ya tinde saringa rakalan tinde dubar-dubar kadisangan ni. Lata palang oto tapajong itik tu gerbang. Sadia tu ampas lampalang eh. Oto rita. Pakai pegangan itu atau, nah,
sulit betul. Kau betul lah mas, nalar. Pada betul tu di perpukur. Apa namanya tasum